Assalamualaikum dan salam sati sejua. Bersama saya Ismail Adnan dalam Best 5.10 5 petang. Ikuti antara tumpuan jam ini. Pengerusi Eksekutif National Feedlot Corporation Senyian Berhad NF Corp Datuk Seri Dr. Muhammad Saleh Ismail hari ini dilepas dan dibebas oleh Mahkamah Session daripada dua pertuduhan pecah amanah membabitkan RM49.7 juta dan dua pertuduhan berkaitan menggunakan dana syarikat. Hakim Nur Syaridah Awang membuat keputusan itu selepas membenarkan permohonan peguam Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah supaya anak guamnya dilepaskan dan dibebaskan mengikut Seksyen 254 Kanun Prosedur Jenayah. Timbalan Pendakwa Raya Syed Faizal Syed Amir tidak membantah permohonan itu. Pemohon yang ingin mendapatkan rumah baharu di bawah projek perumahan rakyat termiskin PPRT di Terengganu perlu merobohkan dahulu rumah mereka yang usang sebelum diberikan bantuan. Timbalan Pengerusi Jawatan Kuasa Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri, Muhammad Mahdi Musa berkata, syarat baharu itu akan dikuatkuasakan tahun depan bermula di kawasan Kota Putra. Peruntukan awal RM1.4 juta mampu menampung pembinaan untuk 30 buah rumah sepanjang tahun depan. Pelaksanaan projek lebuh raya Pan Borneo akan ditawarkan kepada 100% kepada kontraktor tempatan Sabah yang layak dan berkeupayaan untuk membina projek itu. Menurut Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Pairin Kitingan, jaminan diberi oleh Kerajaan Persekutuan melalui Majlis Ekonomi yang menetapkan supaya projek itu ditawarkan kepada kontraktor tempatan. Kerajaan Negeri bersetuju dengan Kerajaan Persekutuan untuk melaksanakan projek Pan Borneo dengan kaedah rakan kongsi penyampaian swasta PDP bagi merancang, mereka bentuk, perolehan kontrak dan pengawasan projek. Perkembangan luar negara. Sebutir bom meletup di luar bangunan yang menempatkan pejabat dan pusat perniagaan di tengah Athens, Greece. Letupan itu menyebabkan lubang besar di tempat kejadian yang turut menyebabkan cermin pecah tetapi tiada kecederaan dilaporkan. Polis mengepung kawasan kejadian dan skuad pemusnah bom memeriksa lokasi. Letupan bom itu berdekatan dengan Parlimen Greece. Pasukan penyiasat tragedi pesawat Metrojet yang terhempas di Mesir menjelaskan bom dipasang di bawah tempat duduk seorang gadis berusia 15 tahun. Menurut Perkhidmatan Rahsia Rusia, bom tersebut diletakkan di bahagian tempat duduk belakang berhampiran ekor pesawat. Apabila ia meletup, bom itu menyebabkan lubang besar di bahagian belakang dengan menjunam 6,000 kaki seminit. Kejadian berlaku selepas 20 minit pesawat berlepas. Pakar berkata letupan itu menyebabkan 6 orang penumpang terbunuh serta merta. Lapan tahun lalu, Bandar Baoding China melancarkan pelan menggunakan tenaga diperbaharui bagi mengurangkan penggunaan karbon dan menjaga alam sekitar. Bagaimanapun, usaha itu tidak berjaya dan pada 2014, Baoding diletakkan pada kedudukan bandar paling teruk tercemar di China. Pihak berkuasa tempatan menerima tekanan hebat daripada masyarakat antarabangsa apabila persidangan iklim sedunia di Paris berlangsung minggu ini. Paparan itu tadi mengakhiri Best 5.10 untuk jam ini. Banyak lagi berita dapat anda ikuti dalam Nasional 5 selepas ini bersama Nolela Muhammad Noh. Silakan Nolela.